rasa I thought of delete. Nyawati. Happy birthday. Jalan angga, jalan angga. Jalan angga. Nah, maafin lah. Maafin lah, Cak. Senda lah. Pray. Ni nangga. Excellent. Happy birthday. Wow, patok. Jeng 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 jeng. Ada plaster. Jeng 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 jeng. Jeng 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 jeng. Benar kah tu? Benar lah. Konses aku ya. Thank you. Ada si dia nangis ya. Mana kerja ini? Si, mana saya? Of course, kau mahal kita aku lah. Ya, aku bising tapi dia. Betul sih, oh, macam ia paling kecil. Oh, ya kah? Oh. 23, dah besar sikit lah. Okay, kita balik try. Wah, terus buka. Try. Bisa dah, gelok saya dah petik. Thank you. Mahal lah, mau bayar balik tu. Aduh. Mati oh, mati oh. What? Yang lebih dengan si je. Ya, muat. Oh, muat kau. Muat. Tali ya, boleh nak ya. Nang cun ke apa? Nangnya okay masih lah. Ada ruang ke? Sikit ruang. Oh. Boleh ke tali ke? Tali ya, lus apa? Tahu. Terus aku pakai kaki sofa. Bisa sama saiz ke kau? Nuhat. Sungguh ting. Model. Okay. Okay, gambar kita petik tau. Over. Bila mau makan lah. Sop sikit. Tester, tester. Tester. Okay. First one, oh yang tak ada. Okay. Ambil gambar, ambil gambar. Ambil video. Video? YouTube. Okay, how was it? Nasibnya apa? Oh, tak, tak. Apa vanilla ke? Vanilla, macam banyak buah kan. Really nice. Oh. Alin, so dia test banyak. Soknya. Ah, ini bukti. Sama hari tua. Susah ke? Nyanya terus nak cuba lah. Soknya lo tu coklatnya. Ya apa ke? Sini nak potong semua tu ke? Nak sikit je lah. Oh, oh sikit je lah. Sini lah semua dalam mulut. Okay, okay, okay. Happy birthday. Coklat indulgence ke tu dia? Okay, tak. Yang ni.